majlis menjemput yang berbahagia Datuk Curi Latif Rosli, penerbit dan karantina Bendera Cina bagi menyampaikan ucapan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siapa buat filem patriotik memang tidak laku di pasaran. Orang menilai sebuah filem dari segi kutipan ringgitnya. Tetapi apabila saya tidak meletakkan keuntungan ringgit itu nombor satu sebagai seorang pengkarya, apakah sumbangan anda kepada negara, bangsa dan kepada agama kita? Jadi atas sebab itu saya tetap buat filem Malay Regiment. Jadi nanti dalam filem, mesej-mesej yang saya ingin sampaikan terutamanya kepada anak bangsa kita, bahawa keamanan yang kita kecapi hari ini bukanlah semudah yang kita fikirkan. Jadi saya sangat berharap adik-adik, anak-anak dapat melihat filem ini menjadi satu pengajaran, menaikkan semangat, menggunakan ilmu yang ada untuk memajukan diri sendiri, bangsa dan juga agama. Bagi saya, inilah sumbangan saya. Wang ringgit akan habis tapi kenangan malam ini akan kekal selama-lamanya dalam hidup saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.